Hello guys, bersama saya lagi dalam All Right No Pod Channel. So, satu lagi berita menggemparkan berkaitan dengan kaki fitnah. Ha, sekarang ini pemimpin-pemimpin daripada PAS sudah semakin hebat dalam menfitnah. Akhirnya Lim Guang Eng bakal menfitnah pemimpin bersatu ini. Ha, tidak lain tidak bukan YB Afif, sahabat semua. Dan kenyataan bekas Uh, pemimpin daripada parti PAS membuat kenyataan bahawa Hadi Awang ini gusar ya dengan keupayaan dengan kualiti yang ada pada kerajaan hari ini. Jadi dua perkara yang menarik untuk saya kongsikan bersama dengan anda sahabat semua. Tapi sebelum saya teruskan jangan lupa juga untuk terus support orang yang dapat channel dengan cara tekan butang subscribe, like dan share. So, mari kita ikuti berita gempak hari ini isu dana Majlis Bumi Putra Pulau Pinang. Lim Guang Eng Saman Fitnah Afif Pemimpin daripada Parti Bersatu Yang sudah semakin pakar ya dalam membuat fitnah dan sebagainya Jadi sahabat semua Bekas Menteri Kewangan Lim Guang Eng mengheret bekas Esko Pulau Pinang Afif Bahardin ke mahkamah atas dakwaan menfitnah Bekas Menteri Pulau Pinang itu juga menfailkan saman terhadap adun Taman Medan Kerana mendakwanya tidak memperuntukkan 20 juta ringgit kepada Majlis Bumi Putera Pulau Pinang. Berdasarkan pernyataan tuntutan Lim mendakwa ya bahawa Afif membuat dakwaan tidak berasas ya ketika berucap pada pilihan raya kecil di Kuala Kubu Baru pada 2 Mei yang lalu. Plaintif mengucapkan ucapan itu menggambarkan dia sebagai gagal menyalurkan peruntukan daripada kerajaan persekutuan ketika menjadi Menteri Kewangan di bawah pentadbiran Mahathir Mohamad antara 2018 hingga tahun 2020. Ahli Parlimen Bagan itu menafikan kenyataan tersebut sebagai tidak benar dengan mendakwa ia menggambarkan dirinya sebagai seorang yang resis yang tidak peduli terhadap kebajikan Bumi Putera di Pulau Pinang. Jadi pengurusi DAP itu mendakwa ahli parlimen bersatu tersebut gagal mematuhi surat tuntutan untuk membuat permohonan maaf dan membayar pampasan. Jadi melalui saman fitnah tersebut Lim Guang Eng menuntut pelbagai ganti rugi Antaranya ganti rugi am, ganti rugi pampasan, ganti rugi teruk, ganti rugi teladan yang tidak dinyatakan jumlahnya Jadi plaintiff juga memohon perintah injaksi untuk menghalang defendant daripada mengulangi kenyataan fitnah tersebut Afif pernah menjadi ekspor pertanian industri asas tani Pembangunan luar bandar dan kesihatan Pulau Pinang dari tahun 2013 hingga 2020 jadi bekas ahli PKR itu berhikmat ketika Lim dan Chow Kin Chow Yu menjadi ketua menteri. Lim memfailkan risaman itu di Mahkamah Seksyen Petaling Jaya pada 6 Ogos yang lalu. Jadi selepas pengurusan kes pada 5 September yang lalu, Mahkamah memerintahkan Afif supaya memfailkan penyataan pembelaannya sebelum 24 September ini. Mahkamah juga mengarahkan Lim untuk memfailkan jawapan kepada pembelaan sebelum 8 Oktober dan memerintahkan kedua-dua pihak yang memfailkan sebarang permohonan interlocutory sebelum 22 Oktober tahun ini 2024 dan Lim diwakili oleh peguam sangkaran air manakala Afif diwakili oleh peguam dari firma guaman cetan Jetwani jadi itu dia sahabat semua antara fitnah yang dilontarkan dijajah oleh pemimpin daripada bersatu yang saya lihat hari ini bukan saja Afif ini tetapi pemimpin-pemimpin mereka yang lain juga sudah menjadi pakar ya di dalam membuang fitnah, menjajah fitnah demi untuk politik, demi untuk kepentingan uh, parti eh, menang dalam pilihan raya dan sebagainya. Itulah tindakan terdesak ya daripada pemimpin-pemimpin bersatu ini. Jadi kita harapkan saman ini akan diteruskan dengan 100 juta ringgit uh, untuk memberi pengajaran kepada kaki-kaki fitnah ini. Itu pandangan saya sahabat semua dan kenyataan daripada bekas pemimpin PAS Khairuddin Aman Razali ya katanya Islam subur di bawah kerajaan perpaduan gugat naratif PAS uh, kita tahu PAS semakin terdesak ya penunggangan bangsa dan agama semakin hebat kerana itu ya mungkin mereka gusar kerana kalau dibiarkan kerajaan ini akan semakin kuat semakin teguh dan juga diyakini oleh rakyat jadi mulailah ya seperti mana kenyataan daripada Khairuddin ini ya pemimpin-pemimpin lebay-lebay pas ini semakin gusar mereka akan hilang pengaruh Kerana diketahui bahwa apa yang mereka lakukan hari ini ya hanyalah ya penunggangan hebat ya di dalam negara kita bangsa dan agama yang ditunggang ha, itu dia jadi presiden pas Abdul Hadi Awang gusar dengan keupayaan kerajaan perpaduan pimpinan perdana menteri Anwar Ibrahim dalam menyuburkan syair Islam kata bekas pemimpin PAS itu Khairuddin Aman Razali Jelas timbalan pengurus majlis Ulama PAS itu kejayaan Perdana Menteri akan mengancam naratif Islam terancam yang dibawa oleh Parti PAS. Katanya Presiden PAS sebenarnya semakin gusar dan bimbang dengan kejayaan kerajaan perpaduan yang terus menyumburkan Islam di Malaysia sebagai kesinambungan kejayaan pentadbiran terdahulu. Kerana ia mengancam naratif Islam terancam yang dibina oleh beliau hasil idea pemikir-pemikir strategi PAS bagi menghadapi kerajaan perpaduan. Ramailah, ramai tambahil lagi justru tidak pelik sekali lagi beliau terpaksa mengukuhkan naratif Islam terancam di halayak peserta muktamar PAS dengan menggambarkan kononnya bukan Islam naik kepala kerana pemimpin lemah dengan model terbaru ialah menunggang isu halal yang tercetus kerana ucapan ahli parlimen seputi Teresa Ko. Jadi umum melihat bagaimana kerajaan perpaduan menerusi Perdana Menteri segera menegur Teresa Pempengaruh kerajaan perpaduan juga pantas menenggur. Pimpinan pemuda UMNO juga tidak ketinggalan. Pihak berkuasa juga segera menyiasat beliau atas nama 3R. Kaum agama raja katanya dalam kenyataan hari ini. Jadi terdahulu, Hadi Awang mendakwa pemimpin Melayu Islam dalam kerajaan tiada keupayaan menyebabkan Islam tiada kehebatan sehingga kita saksikan berlakunya isu-isu yang sangat mendukacitakan isu-isu bukan Islam berani bercakap etik Islam menyerang Islam berani bercakap perkara Islam katanya yang mutahir ialah isu murtad halal dan haram kata Hadi ketika menyampaikan amanat sempena mutamar PAS ke-65 di Kedah atau Pahang semalam jadi sahabat semua kita boleh nampak ya bagaimana terdesaknya PAS ya sekali lagi mereka mula ya uh, Bunyi menabur dan menghasut, ya, kononnya Islam terancam, kononnya Islam lemah kerana kerajaan hari ini dikuasai oleh orang bukan Islam. Ha, tapi lain pula pandangan daripada pemuda-pemuda PAS, ya, kerana kerana mereka perlukan undi satu atau seratus atau seribu mereka sanggup memberikan cadangan mereka untuk berkahwin dengan uh, masyarakat bukan Islam eh untuk apa kanunya untuk menambah undi. Ha nah, kawin untuk mereka ni untuk politik. Ya, inilah eh, otak kepala otak pemimpin-pemimpin pemuda PAS yang memang eh, dangkal sekali bagi pandangan saya. Jadi mengulas lanjut Karudin berkata Islam subur di bawah kepimpinan Kerajaan Perpaduan dengan pelbagai program yang memberi gambaran ketegasan dalam memperkasakan Islam khusus dalam isu yang boleh disensasikan atau disalahfahamkan. Malaysia sangat kehadapan dalam isu halal malah timbalan Perdana Menteri uh, satu, Ahmad Zahid Hamidi sendiri mempenguruskan jawatan kuasa kabinet untuk isu pensijilan halal Dengan diumumkan Oktober tahun lepas, permohonan sijil akan, akan diproseskan dalam tempoh 23 hari Bekerja sebagai satu pembaharuan dalam aspek teknikal Islam subur katanya lagi dengan perbagai lagi agenda baru pendidikan Islam seperti Pratafis di semua lebih 10,000 tadika kemas seluruh negara selepas kejayaan pelaksanaannya. Di 4,145 buah tadika kemas melibatkan 62,172 pelajar. Sekarang katanya digerakkan oleh Timbalan Perdana Menteri 1 dengan sasaran 140,000 tafis cilik pada 2026 katanya yang juga merupakan penasihat agama kepada Zaid Hamidi. Ha, jadi satu kenyataan yang pedas daripada uh, Karudin Aman Razali ya bekas pemimpin PAS ini menyatakan bahawa PAS semakin takut, semakin gusar ya kerana kerajaan hari ini begitu committed untuk uh, menguatkan ya agama uh, khususnya agama rasmi dalam negara kita iaitu agama Islam ya walaupun hari-hari ya uh, PAS berzikir uh, menyanyi Menfitnah, menghasut kononnya Islam, terancam Tapi hakikatnya sahabat semua Bahawa semua itu adalah permainan politik sempit ya, Politik terdesak Politik uh, menakut-nakutkan bangsa Melayu Yang beragama Islam ya uh, Terhadap kerajaan hari ini Tetapi nyata dan jelas Wah ini adalah permainan politikus sampah Daripada Perikatan Nasional PAS Bersatu uh, Jadi itu pandangan saya sahabat semua Bagaimana dengan anda dan berikan komen ya di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih sampai di sini saja izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapapun kangkap dua ton keinginan dalam bahasa Melayu tepuk dada tanya selera. Sekian sekian saya daripada orang Network Channel. Sat kita berjumpa lagi. Bye bye.